boleh cikgu? Kita nak start. Okey, okey. Okey, so dah tengok dah video. Dah, dua je. Dah, okey. So ini kita akan belajar pasal semiconductor diodes. So dia ada dua topik kecil lah sebenarnya, tapi dia jadi satu topik je. Lepas tu kita kena describe semiconductors in terms of resistor dengan free electron. Ni kita ada istilah baru lah. Okey, lepas tu kita tengok N-type dengan P-type. P-type. Nah, P-type semiconductor. Okay, P-type semiconductor. Lepas tu baru kita masuk diode. Ha, diode ni apa benda? Lepas tu kegunaan diode tu sebagai rectifiers. Last kali kita belajar pasal capacitors untuk smooth out output current. So ada banyak benda lah, so pay attention. First kita tengok dulu what is semiconductor. So semiconductor, a material which can conduct electricity better than insulator but not as good as conductor. Dia bagus daripada penebat tetapi tak bagus macam konduktor. Itu semiconductor lah, dia duduk tengah-tengah. Contoh dia silikon, germanium, gallium, arsenide dengan cadmium, selenide. Okey, ni semua bahan-bahan ni adalah contoh semiconductor. Dan untuk SPM kita fokus kita silikon dengan germanium ni je. Ni kita banyak tumpu perhatian kat sini, especially silikon. Silikon ni yang paling penting lah untuk SPM. So kalau kita tengok silikon dekat dalam periodic table, silikon ni duduk dekat group 14 dekat sini, group 14. Dia bawah karbon. Dan kita tahu karbon pun dia boleh conduct electricity walaupun dia non-nuclear. Betul, karbon. Betul. Okay. So silikon ni memang confirm non-metal sebab dia bahan yang membuat pasir dan kaca. Maka dia bukan metal tetapi dia boleh conduct electricity under certain condition. Germanium duduk bawah silikon. Nampak tak? Dia orang ni satu grup sebenarnya. Germanium, silikon. So conductivity of material can be explained in terms of resistance dengan free electron. So kalau tinggi resistance, kurang conductivity. Kalau banyak free electron, tinggi conductivity. So kalau kita tengok contoh alat-alat elektronik yang guna semiconductor. Kita ada diode kat sini, kita ada ini speaker dan juga mikro. Benda elektronik kebanyakannya guna semiconductor. Okay, so next, conductivity. So macam mana kita nak tahu conductivity sesuatu benda? Kita tengok dulu metal tu. Metals good conductors of electricity sebab dia ada banyak free electron. Dan bukan banyak saja, free electron tu pun boleh move easily. So kita kata resistance dia low. Okay, how about insulators? Insulators pula dia poor conductors of electricity sebab dia ada sikit saja free electron dan free electron yang ada tu pun susah nak bergerak, maka resistance dia tight. How about semiconductors? So semiconductors dia akan behave as insulator dekat very low temperature. Suhu yang sangat rendah dia jadi insulator. Kalau kita panaskan konduktor tu, panaskan semiconductor dia jadi konduktor. Itu sifat-sifat semiconductor. Dan apa dah tengok dah video pun ada kan yang saya tunjuk, dia panaskan kaca tu tiba-tiba mentol tu menyala, ada kan? Ada. So yang tu adalah sifat semiconductor lah. Dekat room temperature dia jadi insulator. Dekat high temperature jadi. Okay, properties. Properties of semiconductor. Kita tengok silikon tu duduk dekat group 14 dalam periodic table. Okay, duduk dekat group 14.
dalam periodic table. So dia ada 4 valence electron. So ada 4 valence electron. Maka kalau kita gabung semua-semua silikon ni, semua-semua silikon ni akan membentuk lattice crystal. Dan elektron-elektron akan berkongsi antara satu sama lain bentuk 4 covalent bonds each. Ada 4 covalent bonds. Elektron-elektron ni lah kita akan tengok sekali lagi macam mana dia boleh jadi conduct electricity. So kalau kita tengok metal, dia punya energy dia overlap lah antara yang ni kita panggil covalent, yang ni kita panggil, yang putih ni kita panggil conductivity. Sebab kita dah belajar dalam kimia, kalau covalent compound dia tak boleh conduct electricity, betul? Kalau dia ionic compound, dia boleh conduct electricity. So yang ni kalau kita tengok metal ni dia overlap, maksudnya tenaga dia senang lah nak jadi conductivity tu, nak mengkondukkan elektrik. Manakala semi metal pula dia tak overlap tapi rapat jugalah, rapat. Maksudnya senang jugalah nak jadi conductor. Tapi kalau semiconductor ataupun insulator, dia ada gap, dia perlukan tenaga untuk elektron daripada sini pergi ke sini. Sebab tu kita belajar pasal thermionic emission. Sebab kita heat the metal, it will release electron. So yang tu je lah kita punya ciri-ciri semiconductor ni. Dia hanya conduct electricity at high temperature sebab dia ada energy gap between covalent dengan conductivity. So yang bawah pun gambar rajah yang sama lah. Kita ada metal, semi-metal, semi-metal. Nanti kita belajar semiconductor ni ada P-type, ada S-type, ada 3C. Lepas tu ada insulator. Insulator gap dia sangat jauh, sangat jauh berbanding dengan semiconductor gap dia. Okay, charge carriers. So charge carriers ni sebenarnya benda yang pernah belajar dah pun. So kita tengok semiconductors, the current flow is facilitated, dibantu oleh both the electron and holes. Benda electron dengan holes ni, so free electron dengan free holes are known as charge carriers. Kita tak panggil positive charge, negative charge dalam semiconductor. Kalau kita cakap pasal semiconductor, kita panggil dia free electron atau free holes, ataupun holes saja pun diterima. So kalau kita tengok gambar rajah ni, kita nampak tak ni silikon sebenarnya. Silikon yang mana bulat gelap ni silikon. Lepas tu ada free electron. Lepas tu bila free electron ni terkeluar daripada tempat dia, disebabkan kita supply heat ke apa-apa ke, yang menyebabkan dia excited, dia banyak energi, dia akan terkeluar daripada tempat dia. Maka dia akan leave a hole. Hole ni positif lah, manakala free electron ni negatif. Dan kita nampak dekat sini pun ada banyak lagi elektron yang keluar daripada tempat dia disebabkan suhu yang tinggi. Maka free electron ni lah yang menyebabkan semiconductor tu boleh conduct electricity. Sebab free electron can move freely around the atom. So kalau kita tengok juga jenis-jenis charge carrier yang lain, kalau benda tu metal atau conductor, kita hanya ada free electron, tak ada hole, dan dia bercharge negatif. Kalau dia electrolyte, kita ada cation dengan anion. Yang ni dalam kimia lah, dia sama ada positif atau negatif. Okay, so yang kita belajar sebelum ni, thermionic emission dalam vacuum tube, dia ada thermionic electrons ataupun nama lain je cathode ray lah. Dia hanya bercharge negatif. Hari ni baru kita nak belajar pasal semiconductor. Charge carrier dia adalah free electrons atau free holes. Charge dia negatif atau positif. Ni charge carrier yang kita nak tumpu perhatian untuk hari ni dan seterusnya lah. Semiconductor yang belakang, yang atas-atas ni semua dah belajar lah. Especially electrolyte ni dalam kimia lah.
ni dalam kimia dah belajar adalah freely moving ions. Okay. Type of semiconductor. Intrinsic semiconductor. So intrinsic semiconductor maksud dia diperbuat daripada pure materials such as silicon or germanium. Tapi kita fokus dekat silicon. Derive its semiconductor properties from its own atom only. Maksudnya hanya silicon saja. Hanya germanium saja daripada benda lain. Tak ada oksigen atom ke, tak ada chlorine atom ke yang bergabung dengan dia. Maksud dia memang pure. Pure silicon, pure germanium. When a potential difference is applied across an intrinsic semiconductor, it conducts a very small current. Very small. Maka charge carriers are thermally created. Macam free electrons dengan free holes tu, dia hanya berlaku bila ada hubung. By excited electron jumping from tempat dia lah, valence dia. From valence band tu into conduction band. So kalau kita tengok dekat sini, current bergerak daripada positif ke negatif. From positive to negative. So current gerak daripada sini. Tapi elektron dia opposite direction. Elektron from negative to positive. So kalau kita tengok dekat sini, free elektron tu, free elektron bergerak merintasi arah current. Manakala hole, free hole tu dia bergerak ikut arah current. So kita ada electron conduction ataupun hole conduction dalam semiconductor bila semiconductor tu panas. Kalau dia tak panas, tak ada lah free electron dengan free hole tu. So kita pun dah tengok dah conduction band dengan valence band ni. Kalau insulator dia sangat banyak gap, perlukan banyak energi lah. Kalau conductors dia overlap, so tak perlukan part kita panaskan pun dia dah boleh conduct electricity. Dekat suhu bilik ke, suhu bawah bilik ke, suhu yang sangat sejuk pun dia boleh conduct electricity. Tapi semiconductor walaupun gap dia sikit, dia masih memerlukan suhu yang tinggi untuk tinggi daripada valence bond ke conduction band. Itu semiconductor lah yang saya cakap tadilah. Kita kena thermally created. Lepas tu excited electron daripada valence bond tu akan jump, tinggal hole. Hole jadi positif, free electron jadi negatif charge. Okay. So bagaimana pula dengan extrinsic semiconductor? Extrinsic semiconductor, semiconductor yang ada certain amount impurities. Maksudnya dia bukan pure, dia ada benda tertambah. Untuk modify number dengan type of free charge carrier, sama ada kita nak tambah banyak free electrons ke ataupun kita nak tambah banyak free holes. So proses penambahan impurities ni kita namakan dia doping process. So perkataan doping ni selalunya digunakan dalam sukan sebab kalau kita masuk Olimpik ke sukan C ke apa ke, dia orang akan buat ujian doping. Sebab kadang-kadang atlet tu dia akan inject something lah bagi dia tu otot dia kuat ke, bagi stamina dia kuat ke. Maka itu adalah against the rules of the international sports lah. Maka kita panggil dia inject tu sebab dia nak apa, modify dia punya performance kan. Nama dia doping lah. Tapi dalam doping semiconductor ni maksudnya kita tambah benda atom impurities into the semiconductor so that it can be more conduct, boleh conduct electricity yang lagi bagus. Okay, so doping process of adding small amount of impurities to pure semiconductor. Impurities tu kita panggil dopants. Doping tu proses bahan yang kita tambah tu dopant. Lepas tu menyebabkan large changes in the conductivity of the material. So yang ni dekat Olimpik, sekarang ni Olimpik Tokyo tu pun dah ditangguhkan dan diwajibkan semua atlet untuk menduduki ujian doping lah. Persaingan. Supaya kita persaingan secara sihat lah, tak buat benda-benda yang tak bagus.
Dadah lah selalunya. Okey. Cikgu, cikgu. Ya? Yang mana yang lagi bagus? Yang extrinsic ke yang pure? Yang extrinsic. Yang extrinsic. Ya. Pure kena ada heat. Kalau extrinsic tak perlu heat. Okay, so sekarang kita masuk bagaimana kita nak menghasilkan N-type semiconductor. So N-type semiconductor ni dia tambah apa? Dia tambah free electrons. Dopan dia, bahan yang kita nak kena tambah tu kena ada 5 valence electrons. Sebab silikon ada 4. Kalau benda kita tambah tu ada 5, maksudnya terlebih lah, satu lah. So kalau benda yang ada 5 valence electron ni, kita panggil dia pentavalent ataupun donor atom. Contoh bahan yang ada 5 valence electron, phosphorus, arsenic dengan antimony. Selalu yang popular adalah phosphorus. Popular dalam sekolah adalah phosphorus. Apa tugas phosphorus? Dia contribute extra electron. Sebab covalent bond maksimum dalam kimia mesti 4 sahaja. Maka kalau dia ada 5 valence electron, 1 extra. Yang extra ni akan jadi free electrons. Okay. So apa jadi dekat N-type semiconductor ni? Kita akan ada banyak free electron compare dengan free hole. Free hole kurang, free electron banyak. Maka free electron ni jadi majority charge carriers. Kena cakap lah majority charge carriers. Manakala free hole pula minority charge carriers. Untuk N-type. So macam mana nak hafal? N tu maksudnya negatif. Kalau negatif, free holes ke free electron yang banyak? Free holes. Free electron yang banyak. Itu dia cara nak hafal dia. Lepas tu bila nak bagi free electron banyak, kena ada berapa banyak valence electron? 5. 5 compare tu 4 lah. 4 tu normal. Silikon ada 4, kita kena buat 5. Tambah 5 atom yang ada 5 valence electron. Okay. Macam mana jadi phosphorus tu dopant tu lah? Ya, phosphorus tu dopant. Okay. Maksudnya si, ya, ya. Maksudnya silikon tu dicampur dengan phosphorus lah. Ya, tapi phosphorus tambah sikit je, jangan tambah banyak. Tambah dekat 2-3 atom saja. Dekat tambah banyak lah. So kita tengok dulu gambar N-type ni. Kemungkinan soalan suruh aku lukis lah. Okay. So kita ada silikon atom dengan silikon atom. Tapi kita juga ada tambahan phosphorus atom yang bond dengan silikon atom. So kita kata tadi phosphorus ni terlebih satu elektron. Maka extra free electron lah yang boleh bergerak merata-rata-rata dalam semiconductor ni, N-type semiconductor ni. Maka conductivity dia increases disebabkan adanya impurities phosphorus. Yang lain semua kawan yang lain adalah silikon. Ini extra free electrons ni adalah majority charge carriers. Majority. Cikgu. Ya. Kiranya untuk setiap atom tu macam ada satu. Setiap atom ada apa? Kiranya untuk setiap untuk setiap atom tu ada satu free electron je lah. Satu free electron untuk setiap phosphorus. Untuk setiap phosphorus. Kalau ada dua boleh ya? Kalau ada dua phosphorus, ada dua lah free electrons. Okay. Dia tak, dia tambah satu. Dia tambah. Maksudnya bila campur ni dia boleh conduct elektrik. Lewis lah. Ya, conduct electricity tanpa perlu kita panaskan. Kalau silikon saja kita kena panas dulu. Oh, jadi macam konduktor lah. Haa, konduktor. Macam konduktor. So, kalau kita tengok dekat bawah ni, practice table, phosphorus duduk kat mana? Phosphorus duduk kat group 15. Bawah nitrogen. So, phosphorus duduk, sulfur.
So fosfora kat sini. Fosfora duduk dekat group 15 bawah nitrogen. Kalau group 15 dia ada 5 valence elektron. Silikon ada 4 valence elektron. 4 valence elektron. Yes. So 15 ni kita panggil pentavalent atom. Ada 5 valence elektron, maksudnya nama dia penta. Penta tu maksudnya 5. So benda apa lagi kita boleh tambah selain pada fosfora, kita boleh tambah arsenik, kita boleh tambah timoni, semua yang duduk kat grup 5 ni lah. Nitrogen tak boleh tambah lah, nitrogen ni gas. So tak boleh tambah. Fosforus, arsenik dengan antimoni ni adalah solid. Okay. Bagaimana pula dengan p-type? So p-type kita tambah freehold. So dopan dia mesti kena ada 3 valence elektron. Kita panggil dia trivalent ataupun ester atom. Contoh yang ada 3 valence elektron, boron, aluminium, indium dengan gallium. So macam mana pasal apa boleh ada host? So ada terlebih host sebab kalau 3 valence elektron, kita kena ada 4 bond kan, 4 covalent bond. Maka satu covalent bond tu tak ada elektron. Sebab dia hanya 3 aja valent elektron. So 3 aja yang boleh isi covalent bond. Lagi satu covalent bond tu jadi 4. One electron is missing from one of the 4 covalent bonds. Maka kita ada deficiency. Deficiency ni adalah host. Especially free host lah. Dan free host ni dia sebabkan dia bersifat positif, dia akan tarik elektron daripada tempat lain masuk dalam host tu. Maka create another host dekat tempat lain. Lepas tu another host tu pun tarik masuk elektron masuk dalam tu, maka host jadi kat tempat lain. Maka nama dia free host lah, host yang boleh bergerak. So dia jadi more free host than free electron. So free host ni adalah majority charge carriers, manakala free electron jadi minority. Okay. So macam biasa nafa dia tengok P, P maksudnya positif. Positif. Bila positif kita kena ada banyak free electron ke banyak P host. Free host. So macam mana nak produce free host? 5 valence electron ke 3 valence electron? 3. 3. Kita kena kurangkan valence electron tu. Electron. Kita tengok gambar raja P-type. Okay, so kalau P-type kita tambah apa? Dia tambah boron. So dia tambah boron. Boron ada 3 valence elektron, tapi dia kena buat 4 covalent bond. Dia ada 3 saja elektron, satu lagi valence apa covalent bond tu adalah hole. Tak ada elektron. Maka hole ni nanti elektron sebelah dia ni akan masuk. Maka create hole kat sini pula. Hole kat sini pula, elektron sini pula masuk. Maka create hole kat sini. Maka hole tu boleh bergerak-gerak-gerak around the semiconductor. That does increase conductivity. So kalau kita tengok dekat periodic table ni, boron duduk kat group 13. Group 13 ada 3 valence electron. So nama dia trivalent. So, apa lagi kita boleh tambah selain daripada boron? Kita boleh tambah aluminium, kita boleh tambah gallium dan kita boleh tambah indium. Compare tu silikon duduk sebelah dia. Okay, tu P-type semiconductor. Okay, baru kita akan masuk diode. Apa itu diode? Diode diperbuat daripada semiconductor. Cikgu. Ya. Yeah. Maksudnya dua-dua semiconductor ni dua-dua increase conductivity lah, bukan satu naik satu turun. Extrinsic lagi bagus. Extrinsic tu adalah P ataupun N type semiconductor. Kalau nak buat semiconductor P dengan N tu kena guna doping. Doping lah. System doping. Okay, so kita akan tengok diode. Diode ni diperbuat daripada gabungan P dan N. Tadi kita buat P saja dan N saja kan. Sekarang ni diode dia kena gabung P dan N tu sekali. So a device made from a P-N junction. Kita panggil P-N junction.
simpang PN. Okay, form when pieces of N type dengan P type fuse together to dekat dengan orang. Apa jadi diode? Apa fungsi diode? Fungsi diode allows current to flow in one direction only. Tapi block dekat opposite direction. Opposite direction. Itu fungsi diode. Allows current to flow in one direction only but blocks in the opposite direction. So simbol diode yang aku belajar daripada KH tu masih lagi digunakan dalam fizik. So simbol dia macam ni lah. Ada segitiga, ada palang. Palang ni menunjukkan negatif. Maka kita tak panggil negatif positif terminal dalam elektronik. Kita panggil kathode atau anode. Kita cakap lah bahasa tu. Anode atau kathode. Okay, ni dia punya gambar. Dia punya gambar bentuk diod tu. Kalau ada hitam ni, band hitam ni maksudnya dia kathode. Negatif. Kathode. Okay, so kathode. Kita ada gabungan P-type dengan N-type kan. So N-type ni berdekatan dengan negatif termal, negatif pula. Negatif elektrod lah, kathode. Okay, ni gambar sebenar dia. Diod tu bentuk macam mana. So apa itu PN junction dan apa itu depletion layer. So PN junction dengan depletion layer ni, the region called depletion layer is formed between P type dengan N type. Antara P type dengan N type tu ada depletion layer. Okay. At the depletion layer, some free electron datang daripada N type. Entah dia punya major charge carrier dia free electron. Diffuse, meresap across the junction into p-type to fill up the holes. Sebab p-type ada banyak free holes. So hanya daripada N ke P, maka tak boleh P ke N. Maka dia boleh block current lah. Block current from N to P. But allow current flow in the opposite direction. Sebab current ni bertentangan dengan elektron. Bertentangan dengan elektron. Opposite elektron. Elektron move from N to P. Tapi current move from P to N. Itu beza dia. So elektron move from N to P, tetapi current move from P to N. Maka current tak boleh move from N to P. P ni positif, N tu negatif. Betul. So ni depletion layer. Depletion layer akan automatik ada bila kita kawinkan P-type dengan N-type. Maka elektron dia kena cross, diffuse into the depletion layer untuk sampai ke P. P ni banyak holes, N ni banyak elektron, free elektron. Maka elektron tertarik kepada holes. Free elektron tertarik kepada holes. Maka sebelum dia nak pergi ke P tu, dia kena masuk dalam depletion layer dulu. Kalau nipis depletion layer, bagus. Sangat bagus. Kalau tebal, maka tak bagus. Tapi kita tengok macam mana boleh jadi nipis, macam mana boleh tebal depletion layer ni. Okay. Current flow tu arah mana? Current flow arah bertentangan dengan elektron. Kalau elektron daripada N ke P, current P ke N. P ke N. Okay, working principle of diode. So kita ada istilah baru. Istilah kita adalah forward bias dengan reverse bias. Bahasa Melayu dia pincang ke depan, pincang sungsang. So kita tengok dulu forward bias.
Dalam forward bias, diode conduct. Therefore, buck light up. So macam mana nak tahu forward bias ke reverse bias? Bila forward bias, positif diode connect to the positive battery. Manakala negative diode connect to the negative battery. Maka kita panggil forward bias. Current flow from P to N. Electron flow from N to P. Depletion layer dia nipis. Depletion layer nipis. So tulis kat sini. Current P ke N ke N ke P? P ke N. P ke. Tapi nak panah tu. Nak panah tu electron flow, nampak tak? Electron flow. So depletion. Apa ni kawan? In. Okay, yang sebelah ni baru current flow, gambar sebelah dia tu. Sebelah dia ni. Current flow. So current flow from positive to negative. Menyebabkan mentol boleh menyala lah. Bila current flow, mentol boleh menyala. So macam mana nak hafal diode ni forward bias ke reverse bias? Hampa tengok current flow daripada bateri tu buat anak panah kan. Kalau anak panah tu masuk dalam anak panah diode, sebab lama arah dengan anak panah diode, maka dia forward bias. Okay, faham? Timbul diode tu dalam anak panah kan. Kalau anak panah sama arah dengan anak panah diode, maka dia forward. Itu salah satu cara nak hafal lah. Forward. Kalau lagi satu cara, positif sambung positif, negatif sambung positif, negatif pun boleh. Okay, kalau kita tengok pula reverse bias. Dalam reverse bias, diode does not conduct. Lepas tu buck is off. Sebab apa? Sebab kita punya terminal tu, terminal bateri dengan anode. Yang ni positif, yang ni negatif. Yang ni positif, yang ni negatif. Tak sama. Maka apa berlaku? Dalam M ni, dalam N, ada banyak free elektron. Maka free elektron ni akan tertarik kepada positif. Dalam P pula ada banyak hole. Yang hole ni akan tertarik kepada negatif. Maka dekat tengah-tengah ni gap dia lagi banyak lah, lagi besar gap dia. Maka large depletion layer. Large depletion layer. Bila large depletion layer, dia kena, dia elektron tak boleh flow lah. Elektron tak cannot flow. Maka no current. Sama dengan sebelah forward bias ni. Forward bias ada banyak free elektron dalam ni. Free elektron tak mau dekat negatif, dia repel. Maka dia akan pergi ke arah P. Manakala hole pula tak mau arah positif, dia repel. Maka dia pergi ke arah N. Maka diorang ni sama-sama buka. Maka special layer pun nipis. Okay. So macam mana nak hafal kalau dia reverse bias? Kita tengok current. Current flow from positif tu negatif. So current akan flow daripada sini. Tapi yang ni tak ada current lah. Yang ni nak tengok saja dia forward bias, reverse bias. So dia akan masuk ke palang. Palang ni block. So dia adalah reverse bias. Okay, boleh. Okay, semua faham reverse dengan forward bias? Faham. Okay. Tak faham yang reverse ke reverse? Faham yang reverse? Yang reverse tu kurang sikit. Reverse kurang. So dalam reverse, N ni ada banyak free electrons. Sebab dia majority. Majority charge carrier. So N ni dia connect dengan positif. Maka elektron ni dia akan tertarik kepada positif. Tertarik pada positif bateri. Dekat P pula ada banyak free hole sebab dia majority charge carrier.
free will bersifat positif, maka positif akan tertarik kepada negatif. So what happen kat tengah-tengah? Oh. Semua orang dah menjauhi antara satu sama lain, dia gap dia banyak. Tak ada apa-apa. Gap dia membesar. So bagi place area dia large. So free electron susahlah nak cross. Kan nak cross. Maka tak ada electron flow, tak ada kah current. Okay, faham? Faham. Okay. Itu banyak palang cikgu lukis tadi pada. Palang ni kalau kita nak chat lah, sebab kan current sebenarnya kena bergerak daripada positif ke negatif kan. So kita kena start dari sini, masuk mentor. Nak masuk diod tiba-tiba ada palang, so tak ada current. Blok. Okay, siapa jangan dekat siapa pergi tulis lukis pula anak panah ni salah. Anak panah ni lukis hanya bila forward bias saja. Reverse bias jangan tulis anak panah. Okay, kita tengok graf untuk diod ni. Macam mana graf dia? So kalau Ohm's law dia directly proportional kan. Kalau Ohm's law directly proportional. Tapi kalau diod dia melengkung lah. Maksudnya increases bila forward bias. Sangat increases. Tetapi tiba-tiba menurun bila reverse bias. Jadi negatif. Lepas tu tak berubah negatif tu. 0.7 ni adalah voltage yang diperlukan minimum untuk elektron tu boleh move from N to P ataupun current flow from P to N. Minimum voltage. Minimum voltage. Kalau kurang tak berjalan juga lah. Dia kena ada sekurang-kurangnya 0.7 untuk current bergerak. Minimum voltage. Bila forward bias saja, jangan risau, dia akan automatic conduct electricity dengan jayanya. Kalau kita tengok graf ni, dia akan rise. Dia punya conductivity dia rise. Bila forward bias saja. Reverse bias ni, dia langsung lah, tak boleh. Cikgu, reverse bias punya misalnya. Yang ni forward bias dengan reverse bias ni sama lah dalam satu graf yang sama. Ni semua diod. Dia naik kat atas juga ayo. Ya. Dia naik kat atas juga ah. Reverse bias ni sampai dekat sini je, dia tak naik kat atas. Oh, cikgu je. Negatif. Tengok cikgu tarik tu. Apa? Sebab cikgu tarik kat atas tu, dia confused. Yang ni. Line, sebab ada line tu. Ada line ni adalah untuk Ohm's law. Dia tulis. Oh, Ohm's law. Oh, Ohm's law. Nak compare dengan Ohm's law. Kenapa saya diet je? Kalau current flow kan? Kalau current flow in one direction. Okay. But not in opposite direction. Okay. So current only flow when forward bias. Kalau dia reverse bias, no current flow. So disebabkan diet fungsi dia to allow current to move only in one direction. Okay, diode. Sampai tujuh tu. Minimum voltage. Okay, diode as rectifiers. Rectifier ni adalah device nak convert AC jadi DC. Sebab apa kita nak convert AC jadi DC? Sebab kita nak constant dia punya voltage dia, potential difference dia constant, so dia tak berubah arah lah. Contohnya alat-alat kecil. Contoh smartphone hampa, laptop, semua DC. Alat-alat kecil kalau nak besar macam blender ke oven ke, yang tu AC. DC ni smartphone dan sebagainya lah. Maka kita punya current dekat rumah AC. Maka dia kena ada alat nak tukar AC jadi DC. Kalau nak charge smartphone ke, nak charge laptop ke apa-apa, dia kena ada benda nak convert lah AC kepada DC. Benda tu nama dia rectifier. Ada kat dalam kepala cas. Kan kepala cas tu tebal. Perasan tak kepala cas tu tebal ni? Baru ada cas tu. We mute weh. So dalam ni ada rectifier. Rectifier.
So masuk AC, keluar DC. Proses dia nama rectification, proses converting AC into DC guna diode. Dalam ni eh? Ya, yeah. Nampak dia tebas macam kan? Okay, okay. Cik Zai, tu pun nak tunjuk. Apa itu half-wave rectification? Half-wave kalau kita guna satu diode sahaja. Okay, kalau kita guna satu diode. Yang ni kalau tak guna diode. No diode. Yang ni no diode. Weh, nak tarik hingus tu. Tutup lah, mute lah. No rectification. Bising sangat lah. No rectification. So kalau no rectification, graf AC lah yang kita nampak adalah CRO. Nampak tak CRO muncul kat sini, kawan baik kita ni. Okay, AC source. Kawan baik. Kalau tak ada diode. Kalau kita pasang diode, CRO kita tunjuk graf terpotong. Yang negatif tu tak ada. Negatif part tu tak ada. Sebab negatif part tu jadi reverse bias. Ni reverse bias. Yang positif part tu adalah forward bias. Ini forward bias, reverse bias. Bila reverse bias, no current flow, maka tak ada detect dekat CRO. CRO tak detect. So yang ni kita panggil dia half wave sebab hanya setengah je lah. Kalau full wave, ada atas bawah kan. Kalau dia half wave, setengah saja. Yang atas saja yang berjaya. So kalau kita tengok arah current flow tu daripada AC, contoh kalau waktu AC ni positif ke atas, dia akan lalu, current akan lalu masuk diode. Boleh masuk ke tak? Boleh masuk ke tak diode ni? Boleh lah sebab boleh. Dia sama arah boleh. Dia juga boleh. Dia tak masuk palang kan. So dia boleh. So dia masuk ke dalam CRO, CRO masuk dalam screen, screen keluar balik dekat ni, wire ni dah masuk semula ke AC. So kalau kita tengok pula kalau AC tu tukar arah. Sebab AC dia tukar arah. So kalau AC tukar arah, so current akan berjalan daripada sini, masuk ke CRO, CRO keluar, masuk ke diode tapi ada palang, maka CRO tak baca. Sebab dia tak complete circuit. Oh. Okay, faham. Masuk palang jadi faham, sorry tak ada rangu. Faham? Faham cikgu. Okay. Cikgu, cikgu. Ya. Yeah. Yang dekat graf half wave tu kan, FBRB tu cikgu, apa tu tadi? Forward bias. Forward bias. Reverse bias. Oh, okay. So dalam soalan SPM, hampos kena lukis lah graf dia. Lukis macam mana. Daripada sini tukar jadi sini. Senang saja lukis kat siap full ni, full wave. Pasang pepadam je, guna pensel. Guna pemadam, pepadam bawah. Jadi macam ni. Tu teknik lah jawab SPM. Dan pastikan. Cikgu kenapa dia ada forward bias dengan reverse bias tu sekali? Maksudnya apa? Sebab reverse bias tak ada current. Sebab AC kan tukar ke arah current. Oh, jadi sekejap dia positif, kejap dia negatif lah. Ya. So lagi satu, nak lukis, pastikan amplitude sama tinggi. Amplitude sama tinggi, frequency AC tu kat arah yang sebab tu ada atas bawah. Kalau ada diode, dia akan je. Kalau ada satu diode, nama dia half wave. Sebab kita tengok ada berapa diode pula untuk full wave. Ni baru half wave. Okay, boleh. Boleh. Okay. Kita tengok pula full wave. So full wave ada berapa diode hangpa tengok kat situ? Ada 4 diode. So benda ni kita panggil bridge rectification.
Bridge. Kat mana ni? Apa tu? Rectifier. Oh, wow, wow. Apa tu? Cikgu. Awak komplek sangat ni. Okay, yang ni yang empat-empat ni, empat-empat diode susunan ni kita panggil bridge rectifier. Susunan dia macam mana? Parallel. Susunan dia kena parallel. Maksudnya yang D4 ni nampak tak anak panah tunjuk ke atas. Yang D2 pun anak panah kena tunjuk ke atas, parallel lah. Yang D1 anak panah tunjuk ke bawah. Yang D3 pun anak panah tunjuk ke bawah, parallel. Dia kena parallel arrangement. Dan kena ada empat diode. Tadi saya cerita pasal power wave dia jadi macam ni. Nampak kena kena tengok dulu dia punya susunan dia ni. Sebab kena lukis dalam SPM, dia buat kotak kosong kat sini. Haa, dia suruh apa lukis diode tu susun macam mana. Kalau macam mana tu dia tunjuk atas ke tunjuk bawah? Tunjuk lah tengok ada sedikit suara ni. Simbol diode tu, simbol diode tu. Atas, atas, bawah, bawah. Oh. Ikut bukan, palang dia. Current tu nanti saya cerita. Ni simbol diode. Ikut bucu je ya, cikgu. Ha. Okay, so kita tengok kita masih ada lagi AC. So kalau AC tu positif dekat atas, current akan bergerak ke atas. So dia bergerak kat sini. So pilih soalan saya, dia nak masuk D1 ke dia nak masuk D4? D1. D1. Lepas tu D2 ke terus? Terus. So dia akan masuk dalam CRO. CRO keluar. Keluar masuk kat sini pula. So sekarang D4 ke D3? Tiga. Masuk dan kembali semula ke AC. Maka CRO baca. Boleh masuk D4 kan? D4 macam mana lalu cikgu? Apa? Ah, nanti saya ceritalah D4 tu. So CRO baru baca sampai taket ni. Nampak tak saya lukis tu? CRO baru baca sampai taket ni. Kenapa daripada D3 tak masuk D2 cikgu? Apa daripada mana? Abang. D2 tak masuk D2. Dia patut balik. Lalu balik. Oh tak masuk D2. Kalau tak masuk D2 pun dia sama lah, dia patah balik lah maksudnya. Okay. Kita akan kembali kepada source. Apa-apa pun kena kembali kepada source. Apa dia tak masuk D2? Okay, so sekarang saya nak buat reverse. Macam mana pula kalau dia reverse? So start daripada positif kat bawah. Reverse. So saya sampai kat simpang ni, nak masuk mana? D2 ke D3? Masuk D2. D1 ke terus? Terus. Masuk dalam CRO. CRO baca. Keluar. Masuk semula. Nak D4 ke D3? D4. Keluar balik. Masuk. So CRO baca yang ni pula. D4 baca pergi sos. Dia baca balik. Baca yang ni. Proses tu berulang. Dia akan berulang-ulang ya cikgu. Ya, sebab AC lah. Ini tempat yang mendata tadi jadi gunung. So, gunung. Apa nak lukis? Dalam SPM macam apa nak lukis? Apa nak lukis gunung-gunung banyak-banyak pun boleh. Ataupun apa lukis yang macam biasa ni. Atau apa padang yang bawa. Lepas tu bawa orang bertambah. Oh, padam. Pastikan sama amplitude. Oh, padam bawah. Sama amplitude, sama frekuensi. Maksud jarak dia sama dengan jarak bawah dia sama. Jangan bengkok-bengkok lah. Dia tak mungkin lah amplitude lain-lain. Amplitude dia kena sama lah sebab voltage AC dia sama. Okay. Okay, so kapasitor pula. Ya, ada lagi satu kawan kita nak kena belajar ni pasal kapasitor. So kapasitor tugas dia sebagai smoother. Melicin kan. Sebab apa nak kena licin? Sebab kalau hampa tengok dekat yang sebelah ni, dia naik turun, naik turun kan. Kalau DC sebenarnya straight line. Kalau kita tengok dalam CRO hari tu kita belajar, DC dia straight line saja. Ni dia naik, naik turun tak boleh lah. Kalau kita tak tahu mentor, mentor tu sekejap nyala, sekejap malam. Malam, nyala malam.
ke halal. So tak mahu menyala terang je. So kita kena ada semuda. Semuda ni dilakukan oleh kapasitor. Simbol dia macam tu. Macam bateri, rumah sama panjang. Okay, ada kapasitor kat sini. Yang ni ada satu diod, maksudnya half wave. Kalau ada empat ni, bridge rectifier ni, dia full wave. Okay, kapasitor dia buat apa? Kapasitor waktu current jalan, dia charge. So, current tak lalu lah dekat kapasitor tu, dia tengah charge kalau current jalan. Contohnya kalau current tengah lalu, lalu kat diode ni, dia lalu kat kapasitor kan. So kapasitor akan charge, tengah charge. Bila tengah charge, tak ada current akan lalu kat sini. Tapi current juga boleh lalu kat sini, current juga boleh lalu kat sini. Okay. So bila AC ni, dia nak tukar kan, nak tukar antara positif kat atas dengan positif kat bawah, dia ada masalah sedikit, orang kata apa, masa pertukaran tu. Bila masa pertukaran tu barulah kapasitor ni discharge. Dia discharge, dia buang balik charge dia yang dia kumpul tu. Maka current akan lalu, tiba-tiba ada current lalu walaupun tak ada current daripada AC lalu. Current yang tengah lalu daripada kapasitor tu adalah benda ni, yang line ni. Current is discharge. Maka kalau kita tengok, kita nampak macam straight line. Untuk half wave lah. Kalau full wave pun sama. Dia lagi nampak straight line, lagi rata. So macam mana nak bagi lagi nampak straight line, tambah lagi banyak-banyak kapasitor ni. Kita panggil capacitance. Kapasitor ni dia diukur berdasarkan capacitance. Kenapa dia straight line je tu? Haa, kenapa dia straight line? Sebab dia discharge. Dia macam buang cas dia, maka cas tu mengalir lah, mengalir ke CRO. Kenapa graf dia straight line? Graf dia straight line sebab dia bukan AC, dia DC. Kapasitor ni dia buang cas apa je kot? Dia buang cas, cas akan mengalir lah kan, mengalir ke wire. Cas tu satu arah je, maka dia straight line. Kapasitor dia sama DC. Banyak cas dia akan naik turun. Kapasitor ni macam DC lah. Dia macam bateri sementara, kapasitor ni. Dia bateri sementara. Dia boleh charge, dia boleh discharge. Current flow so, capacity charge yang dia boleh hold, kita panggil capacitance. Semakin banyak capacitance, semakin nampak line straight line. Semakin nampak line tu di straight line. Okay, faham? Okay, so kapasitor ni dia boleh charge dengan discharge. Dia charge bila current lalu kot dia. Contoh AC tadi kan positif kat atas kan, positif masuk, nak masuk ke kapasitor, dia akan charge. Dia simpan elektron banyak-banyak. Dia simpan dulu, maka tak ada lalu lah, current takkan lalu dekat kapasitor tu, dekat bawah dia. Tapi current lalu juga dekat tempat lain. Lepas tu bila current nak tukar positif kat bawah pula, proses nak tukar tu, time nak tukar tu, kapasitor ni akan buang balik benda yang dia simpan. Bila dia buang, elektron tu akan lalu ikut wire lah, lalu ikut wire dan masuk dalam CRO. Yang straight line tu adalah proses dia discharge, dia buang elektron. Elektron semua dah ditangkap dalam CRO. Lepas tu dia jadi tak ada charge dah. Lepas tu positif tukar arah kan, maka dia charge semula lah. Okay. Cikgu, dia kan bertindak macam bateri kan cikgu kan? Bertindak sebagai bateri sementara. Maksudnya elektron flow tu keluar kat dia, masuk pun kat dia balik tak? Masuk balik kat dia kot. Okay, pastikan apa reti lah nak lukis lah graf dia. Apa lukis macam biasa, bukit-bukit-bukit tu, cuma apa padam yang menurun tu. Apa padam menurun, apa padam yang bawah dia tu semua, lepas tu apa sambung dengan line-line-line-line antara bukit-bukit tu. Contohnya kan bukit-bukit-bukit, apa padam bawah ni dengan pensel padam, lepas tu apa sambung line atas dia. Macam tu sahaja. Boleh? Okay. Okay, insyaAllah. Summary, kita dah nak habis dah.
Kalau tak ada rectification, dia ada atas bawah. Kalau half wave, padam ya, negatif. Padam negatif. Kalau dia full wave, bukit. Kalau ada half wave rectification, yang atas ni, aku buat straight line. Jadi yang macam ni. Kalau full wave, aku buat straight line. Smoothing ni hanya berlaku bila ada kapasitor. So, apa tengok dalam soalan, kalau dia ada gambar kapasitor tu, maksudnya ada smoothing. Kalau tak ada, tak ada lah. Kalau ada satu diode, half wave. Kalau ada empat diode, full wave. Kalau ada satu diode dengan satu kapasitor, dia half wave, smoothing. Kalau ada empat diode dengan satu kapasitor, dia full wave, smoothing. Kalau tak ada semua, dia no rectification. So yang ada dalam kepala charge hampa tu kan, kepala charge tu adalah full wave. Ada empat diode sebab tu dia tebal. Oh, okay. Dan ada juga bila ada kapasitor lah, kapasitor yang besar. Bila ada kapasitor, bentuk gunung tu dah hilang lah. Ya. Yeah. Okay, boleh. Okay, so habis setakat ini saja. Pastikan chat quiz is untuk hari ini ya. Okay, baik, bye. Cikgu. Bye-bye, cikgu. Bye. Bye semua.